Jadi tak apa kak, tak apa. Yang penting kita kena yakin, alhamdulillah tak ada dah ni. Walaupun dalam ilmu perubatan kata kak ada simptom TB. Sebab dia pun tengok kan itu saya batuk lama tu yang dia kata dia pun takut TB lah. Ya betul. Kita hormat depa. Batuk lama ni kalau lebih pada sebulan takut ada benda lain masuk. Ya. Tapi itulah sebab masa saya pergi check balik kat hospital lama, dia ambil sampel kahor. Tak ada. Itulah. Jadi bila batuk lama ni sama ada paru-paru ke bermasalah ataupun ada benda masuk. Bila ada benda masuk, bila pergi ke sana memang tak ada kan. Baik. Bila tak ada, depa penin. Depa penin, depa nak sebut macam-macam lah. TB lah, macam nuni lah. TB macam-macam lah. Ada TB tulang lah, ada TB banyak macam TB. Ya. Tak apalah, kita hormat. Lah ni lepas kak jadi macam tu, keadaan amal ni pergi check balik dah tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa, kita doa dengan Allah. Terima kasih Allah, syukur pada Allah. Kita makan terus lagi sampailah masalahnya akan selesai. Lah ni batuk lagi tak? Batuk dah kurang. Kurang dah, alhamdulillah. Bila kak rasa nak batuk ke je kak spray cheat. Bila kak rasa nak batuk ke je spray cheat sekali tak apa. Spray yang soda ni. Pasal apa? Kita takut ada benda lain masuk.